asap kenderaan antara penyebab utama pencemaran alam sekitar. Justru London bakal mengenakan bayaran kepada kenderaan yang mengeluarkan asap berlebihan. Datuk Bandar Sadiq Khan berkata, bayaran harian kira-kira £13 itu bakal dikuat kuasa 2 tahun lagi. Ia dalam usaha pihaknya mengurangkan jumlah kenderaan yang menggunakan petrol di kawasan berkenaan. Tegas Sadiq Khan, udara London ketika ini amat membimbangkan dan beliau sama sekali tidak boleh berdiam diri.